Okay, so ini saya akan tunjukkan video cara penggunaan ISWI system. So first, type ISWI system dekat atas. Then first kali yang keluar ni, iswis.doe.gov.my, kita tekan yang tu. So bila dah keluar dia punya website macam ni, masukkan username dan password. Username dan password ni yang kita create sendiri selepas DOE beri nombor fail rujukan kepada kita. So macam mana kita nak dapatkan nombor fail rujukan ni adalah dengan cara kita kena hubungi Jabatan Alam Sekitar di negeri masing-masing, minta mereka hantar nombor fail rujukan ini. Biasanya mereka akan berikan satu borang untuk kita isi, dan selepas siap isi kita akan bagi balik borang tersebut kepada mereka melalui email, dan mereka akan bagilah nombor fail rujukan DOE ni. Dan selepas itu kita boleh create kita punya username dan juga password. Jadi selepas kita dah isi username dan juga password ni, tekan sign in. Okey, pertama sekali bila kita dah dapat login sistem ISWIS ini, kita perlu check notification. So notification ini adalah tujuan kita nak inform Jabatan Alam Sekitar bahawa di bengkel kita ada hasilkan buangan berjadual. Sebagai contoh, SW410, iaitu sarung tangan yang dah tercemar. So sekarang ni saya nak tambah pemberitahuan kepada DOE tentang penghasilan minyak kotor di bengkel. So kita perlu tekan new. Untuk notification ini kita hanya perlu hantar satu kali sahaja pada awal kita create sistem ini. Ini hanya pemberitahuan kepada Jabatan Alam Sekitar. So apa yang kita perlu buat adalah pergi dekat raw material. So raw material dekat sini, tulis lubricating oil. Okay, selepas dah tulis ni product information. Product information maksudnya asal usul barang terjadual tersebut. So sebagai contoh minyak kotor, sebelum dia jadi minyak kotor ia adalah lubricating oil. So sila masukkan lubricating oil. Next, pergi dekat sebelah tepi metric ton per month, maksudnya yang ini kita perlu estimate berapa amount yang kita hasilkan setiap bulan. Sebagai contoh sini saya tulis 0.24, iaitu 240 liter setiap bulan. So next, tekan insert. Okay, kalau boleh kita tengok dah ada keluar satu kolom ni di mana kita dah insert. Kita ada guna lubricating oil dan penghasilannya adalah sebanyak 0.24 metric ton sebulan. So sini waste information, waste code. Code buangan terjadual untuk minyak kotor adalah SW305. Okay, selepas dah masukkan 305, klik. Okay, dia akan keluar waste name. So untuk waste name, sila masukkan nama minyak kotor. Span. Lubricating oil. So untuk waste component adalah dia berasal daripada hydrocarbon. Sila masukkan hydrocarbon. Ni saya bagi contoh untuk ni saja. Untuk schedule waste lain, anda boleh refer pada pihak yang pakar. So untuk spent lubricating oil, waste componentnya adalah hydrocarbon. Okay, selepas itu waste type adalah liquid.
please select liquid. So selepas itu package type, sila masukkan 55 ataupun 44 gallon drum. Biasanya saya akan masukkan 55 gallon drum. Jadi selepas kita dah masukkan semua details ni, yang first kali saya terlupa tadi, source of waste. So dekat sini punca buangan berjadual ni asal daripada mana? So sini masukkan oil car service or maintenance. So selepas kita dah masukkan, dekat sebelah tepi kanan ada dia minta masukkan berapa estimated per month penghasilan minyak kotor ini. So sila masukkan amount yang sama macam atas tadi, 0.24. Ini depends lah yang you estimate berapa penghasilan buangan ini di bengkel anda. Kalau banyak sila isi banyak, kalau sikit sila isi amount yang sepatutnya. So sila masukkan 0.24. So siap masuk, perlu tekan insert lagi. Okay, confirm. So dekat bawah dia akan keluar waste code SW305, waste name spent lubricating oil, waste type liquid, waste component hydrocarbon, source of waste, oil car service or maintenance. So quantity metric ton per month. So dah siap isi ini. Left side on top ada button submit. So sila tekan submit. Confirm submitting this data. Yes, okay. Okay dah. Itu saja untuk notification. So yang notification ni anda boleh print and keep, simpan satu record notification ini dalam file anda. Tujuannya adalah semasa inspection daripada Jabatan Alam Sekitar, anda boleh tunjukkan dokumen ini. So next kita akan pergi pada inventory. Inventory ni adalah rekod penghasilan buangan terjadual di bengkel anda. Yang inventory ni anda perlu isi tiap-tiap bulan. Walaupun contoh pada bulan Mei yang lepas bengkel anda tidak menghasilkan buangan terjadual, maksudnya amount kosong. So anda perlu letak zero generation of waste pada bulan Mei. So sebagai contoh, tekan inventory. So next, tekan inventory edition. So dia akan keluar macam ni. Ni yang anda dah hantar notification. Bila anda dah hantar notification tadi, dia automatic akan, kod ni akan ada dalam inventory edition. So SW305. Misal kata di bengkel anda zero generation of waste pada bulan Mei. So atas, kalau anda boleh tengok bahagian atas, anda akan nampak satu button untuk anda klik untuk zero waste generated. Sebagai contoh saya tunjuk ya. Tekan zero waste generated. So if confirm, just tick, then tekan OK. So yang ni saya tak boleh tekan OK sebab saya nak bagi contoh yang ada inventory. So jika ada inventory pada bulan Jun untuk SW305, anda pergi dekat quantity generate. So masukkan jumlah, misal kata 400 liter. So anda perlu tekan 0.4 metric ton. 0.4. So quantity generate in kg 400 kilogram. So balance ni means yang ada dalam tangan anda sekarang lah, yang ada di bengkel workshop. So bila dah siap key in untuk inventory, sebagai contoh pada hujung bulan Jun anda ada hantar schedule waste anda, buangan terjadual anda untuk
di recycle. So apa yang perlu buat adalah sila klik di bawah, iaitu consignment note. Klik consignment note. Consignment note ni anda perlu isi apabila buangan terjadual anda dibawa keluar daripada bengkel ataupun kilang anda. So bila anda tekan consignment note, bahagian atas sebelah kanan, sila tekan create new. So lepas dah create new, anda sila pergi bawah dan sila masukkan maklumat ini. Mula-mula, apa yang perlu buat adalah search for receiver. So, siapa penerima buangan terjadual anda? So, sebagai contoh, masukkan Brilliance Multipurpose. So, tekan search, anda akan nampak butiran syarikat Brilliance, di mana syarikat ini akan recycle balik minyak kotor anda untuk jadi produk mereka. So ini bahagian bawah, anda tidak perlu isi. Anda hanya perlu tekan double click di sini. So automatic segala butiran akan diisi dengan sendiri menggunakan sistem. So selepas anda dah tekan receiver, please tekan transporter. Transporter maksudnya pengangkut, butiran pengangkut. So double click, sama juga double click transporter tadi. Transport and driver detail. Sila masukkan driver lori yang collect anda punya buangan terjadual itu tadi. So, please masukkan contoh Mr. Goweji. So, sila klik Mr. Goweji. So, next bila dah masukkan driver nombor IC driver, sila dia akan automatic keluar nama driver, iaitu Mr. Goweji yang kita pilih tadi lah. So nombor plate lori adalah yang ini. Anda perlu refer consignment note yang kami akan beri semasa mengambil minyak kotor anda. So segala butiran ini ada dalam consignment note tersebut. So transport date, sila isi tarikh di mana schedule waste anda dibawa keluar. So, sebagai contoh 30 bulan 6 2022. So untuk temporary storage, just tinggal macam tu, tak perlu isi. So next, pergi kepada bahagian waste. So untuk ini, sila double click pada waistcode SW305. So dah akan keluar spent lubricating oil with origin code SW305. Origin and source description sama juga. Sila masukkan oil car service and oil car service or main components. Waste component sila masukkan hydrocarbon, sama yang macam kita isi semasa hantar notification. So remark just tinggal kosong sahaja. So anda scroll atas, dekat sini ada kena masukkan amount, berapa yang anda hantar. So untuk ni, kuantiti
quantity on hand 0.4, iaitu 400 kg, bag dated on hand. So quantity, sila masukkan quantity yang ada simbol star 0.4, ataupun anda boleh masuk sini. Okay, so dia akan keluar 0.4 metric ton. So untuk RM cost, tak payah isi, tak perlu isi apa-apa. Packaging detail, sebab 0.4, 200 liter untuk satu drum. So untuk 400 liter adalah 2 drum. So packaging detail, package quantity, sila masukkan jumlah 2. Okay, bila dah siap isi, bahagian atas ada button untuk submit. So lepas anda dah check, confirm semua information yang dimasukkan adalah betul, sila tekan submit. Okay. Okay. Maksud anda telah menghantar consignment note, di mana sebagai bukti bahawa anda telah menghantar buangan terjadual anda dikeluar daripada kilang ataupun bengkel anda. So untuk consignment note tadi, anda boleh klik consignment note untuk check status, iaitu submitted. Check so status ni based on pihak kami yang akan tentukan untuk terima consignment note ni, ataupun jika ada kesalahan kami akan reject. Biasanya melibatkan kuantiti lah. Sebagai contoh, pihak daripada pihak bengkel hantar schedule waste sebanyak 300 liter, tetapi pihak bengkel isi dalam e-switch bahawa hanya 100 liter saja yang dihantar kepada pihak kami. So apa yang kami buat, kami terpaksa reject. Jadi jika anda mahu check balik consignment note yang telah dihantar tadi, sila tekan consignment note. Lepas itu submitted, generated all waste code, anda perlu tukar kepada code 305. So bila anda tekan, dia akan keluar submission yang anda telah buat tadi. Submission kepada waste transporter Brilliance Multipurpose. So quantity adalah sebanyak 4 metric ton. So yang ini anda boleh print. Anda tekan double click yang tadi dan tekan bahagian atas ada button untuk print. So sila simpan record ini di dalam file dan letakkan di bengkel anda. Selalunya pihak Jabatan Alam Sekitar akan minta record ini untuk check semasa dia orang buat inspection. So next, anda boleh double check. Sila tekan inventory summary untuk check sama ada amount yang anda telah hantar keluar ditolak daripada inventory edition anda yang sebelum ini. So sepatutnya setiap kali anda menghantar schedule waste anda keluar daripada bengkel ataupun kilang, inventory summary anda akan menunjukkan record balance adalah 0. Jadi itu saja daripada saya. Saya harap jika anda ada pertanyaan, boleh hubungi saya untuk mendapatkan information ataupun cara yang lebih jelas itu.